baru balik dari Yunus Melaya. Dan saudara, saya nak bagi tahu, kalau ada orang dewasa tua sikit rasa cemas dan takut, dia patut malu dengan semangat yang ditunjukkan oleh anak-anak kita di Yunus Melaya. Saya nak ceritakan ya, Presiden dia nama Fahmi Fadil, dan dia kuasa dia ada budak Melayu, Cina, India, Dayak, Kadazan. Bila dia jemput saya dari universiti bagi larangan, saya kontak dia. Dia kata, Presiden, saya faham kalau saudara nak batalkan, sebab dia kan a good job. You have already taken a position and I respect you for that. Kalau dibatalkan pun tak apa, sebab dia diukut sekarang. Dan you tahu kalau ukut puak-puak ni, buang universiti pun mungkin, dan semua tindakan lain pun mungkin. Tahu jawab dia apa? Dia kata, saya dah fikir dengan kawan-kawan saya, tapi saya nak tanya dulu Datuk Seri. Kalau Datuk Seri dulu masa pemimpin mahasiswa, Datuk Seri nak jawab apa? Dia kata, ya, saya jawab, saya nak tanya you jawab apa? Dia kata, saya nak jawab macam Datuk Seri jawab, iaitu lawan tetap. I salute this young man. Dia minta apa? Dia minta academic freedom. Apa dia academic freedom? Boleh dengar Datuk Najib, Rosmah, Bukit lain, pergilah ceramah. 16 tahun dia ceramah lawan kita. Nak bagi saya 20 minit, dia tak berani. 16 tahun boleh serang kita, 20 minit dia takut. Jadi sebenarnya saudara, UMNO dan Barisan Nasional, dia takut dengan kemarahan Pakatan Rakyat. Betul? Saya sebut tadi, apa tujuan universiti? Saya nukil satu buku baru. Saya kebetulan sekarang ini mengurusikan bersama satu task force reform of higher education in the Muslim world. Saya pakai saya academic hat bersama dengan Cambridge Professor dan Westminster University, Pak Effendi, Jerry Thompson dan beberapa orang lain. Is an academic committee task force on reform of higher education in the Muslim world. Jadi tentu kita kena update dengan buku-buku baru tentang pendidikan dan falsafah pendidikan. Saya di London minggu lalu, saya cerita kepada kawan-kawan pimpinan, saya cerita juga kepada Tuan A minggu lalu dan Pinsar. Saya minta kawan-kawan, dia kata dia nak buktikan apa, sudah duduk di London atau di Istanbul, tak payah balik, sebab dia yakin badan kehakiman tidak bebas. Dia kata garanti masuk penjara. Saya kata no, ini negeri saya, kampung saya kena balik. Dia kata, buat apa? Dia nak jadi hero. You tahu tak Mandela? Mandela itu ditangkap tak kala nak larikan diri, sebab dia kecam pada kehakiman. Dia tahu tidak bebas. Kalau dia pergi ke badan kehakiman, garanti hukuman mati atau penjara seumur hidup. Jadi dia lari, ditangkap, masuk. Dan kamu nak berserah diri buat apa? Saya jawab, okey, terima kasih. Tapi saya nak bagi peluang kepada Mahkamah Persekutuan ambil keputusan ikut maintain sanity dan respect the rule of law and facts, adjudicate based on law and facts. Dia kata, you are crazy. Saya kata, ya. Tetapi saya kata yang second question, anak muda, Melayu ada, Cina ada, anak muda India ada, okey. Iban Kadazan tak ada. Baik. Saya kata kalau anak muda, tadi macam tadi, Presiden PMM. Saya kata Anwar ambil jalan mudah, Anwar tinggal di London atau Istanbul. Nah, saya nak jawab apa kalau anak muda? Setiap tuntutan
Jalan untuk bawa perubahan, menegakkan keadilan, ekonomi, demokrasi, kebebasan, ada semua sacrifice. Kalau saya lagi anak muda tak boleh lawan. Kalau apa lagi yang muda, saya bimbang, dia takut. Oleh demikian saya kata, kalau ada one last final service I can give to my fellow Malaysians, terutama my young Malaysians, I say this is a small sacrifice I have to make to get the young together. Tetapi dalam pendidikan, still ada hope. Ya, mana tahu? Dia balik-balik dia kata nak ikut lo. Dia ikut UMNO dia lo, ikut lo. Baik. Saya bagi tahu ada buku baru yang ditulis oleh very senior Harvard Dean Harry Lewis. Buku dia berjudul Excellence Without a Soul. Now, this is a very prominent academic, a scholar, a senior Harvard Dean and professor. Dia tulis, dia kata, siapa boleh petikai bahawa Harvard University itu Center of Excellence, one of the premier universities of the world, produce Nobel laureates, great scholars, scientists, literary giants, intellectual luminaries. Yes. Tetapi dia kata, what is the fundamental flaw? They don't have a soul. They produce students, brilliant, no honor and dignity. They don't care. Kalau di luar ada inequality, ada kemiskinan, kita tak perlu sistem tu rasuah dan bobrok. Kita tak tanam jiwa yang kental, moral, etika dan kesedaran tentang bela nasib lain. Jadi dia kata, mesti ada excellence, tetapi mesti tanam jiwa, hati nurani yang baik. That's what Universiti Malaya, apa yang kita ada? Excellence, naik kebenaran. Kita tak ada excellence, soul tidak ada. Kita nak dengar, bagi anak-anak dengar. Ada poverty, ada inequality, ada endemic corruption. Dari kalangan kaum ada racism. Sekarang ditanam, orang Melayu mesti benci Cina, orang Islam mesti benci anjing. Apa ni? Orang Islam tak digalakkan kalau sentuh anjing, asuh lah. Oh no, the major national crisis in Malaysia, masalah besar yang menghantui negara kita adalah anjing. Oleh negara kita perlu bersiap, kita mesti serang anjing-anjing di Malaysia ini. Benda ni rasuah 20 bilion, ada keluarga menteri dapat kontrak 77 juta label alat muslim. Mana ada suara Ustaz UMNO? Ada Ustaz UMNO tua kali ya. Orang Islam setiap perjudian. Di mana Islam mengajar untuk hina kaum lain? Bagi tahu. Ini sekarang ini for non-Muslim to tell you, we talk about the new Islamic calendar based on hijrah. In emigration of the Prophet Muhammad from Mecca to Madinah. Why? Dia kata we want to liberate man daripada penindasan, oppression of man by man. That is what Islam is all about. Peace and freedom and human dignity. And now you want to tell me to teach hatred against others? I want to ask you, hukum Islam mana yang kamu belajar? Saya nak appeal kepada anak-anak Melayu di sini. Masalah kita pada orang Cina. Anak Cina itu macam anak kita. Dan kita bisa latih untuk lawan UMNO dan paham perkawanan ini. Supaya kita bangkit semangat perpaduan Melayu, Cina, India, dan Kazakhstan dan tumbangkan UMNO pada nasional. Kita kena perkuat akidah kita, akhlak kita, syakhsiat kita. Apa yang disebut tata kelola, good governance, yang sudah Azmi sebut sebagai Menteri Besar baru. Dan kita monitor betul, kita angkat dia, kita bagi amanah pada dia, dia turun kerja yang baik, kita bagi sokongan. Ini kita kata, oh kita ada surplus yang banyak, cemerlang. Dan negeri Islam, orang bertepuk tangan. Budak UNICEF
Tak boleh ambil exam sebab kasih bolui, okey kata bolui, wang tak ada. Jadi saya kata kalau besar barulah lama tak pernah dengar. Saya kata you cannot have our government with surplus and leaving our poor Malay students and Indian students from the estate having to not allowed to sit for exams sebab wang tidak ada. Jadi saya kata itu masalah, kamu cari duit, kamu selesaikan. Tak selesai juga. Alhamdulillah dia bagi komitmen untuk selesai. Ini yang disebut government. Otherwise you talk about Islam, you don't care about people. You can't. You must show compassion. Saya tak setuju dengan dia orang ini. Why? Sebab dia cakap soal Islam, tapi yang kita baca benci. Benci manusia, benci Cina, benci India, benci anjing. I mean, preaching purveyors of hatred. That's not Islam ini rahmatan lil alamin. It's the mercy and compassion for humankind. Right? Jadi dalam buku Excellence Without a Soul, saya sebut anak-anak Muslim lain supaya berikan ruang, bincanglah. Merdeka 60 tahun dah dekat, nak bincang pun tak boleh. Anwar nak masuk universiti, tutup lampu, tutup macam nak pegang. I think this government is sick. Takut sungguh. Saya dengan Presiden BNM tadi, dia nak urus jadi pun takut apa. Allow for fair discourse. Only the corrupt, apa disebut statecraft of authoritarian rule. Apa dia statecraft? Kata keluar. Apa dia authoritarian rule? Negara hukum besi. Dia takut dengan ideas. Dia takut dengan kebebasan berwacana. Jadi inilah yang kita sebut. Saudara, saya harap permulaan ini sangat baik. Bila anak itu kan, saya kata dia tak boleh ada kebenaran. Saya pergi kat pakar, saya pergi tengok semua pakar boleh buka. Kita bagus lah di sini ya. Dan saya pun tabik dekat dia pun tabik balik. Dia silap sahabat bila nak pergi mana. Saya masuk, Dewan Perdana saya dikunci, lampu ditutup. Jadi kita cakap atas kereta lori. Kita cakap dan sudah begitu datang. Sudah ini. Dan saya lihat saya beritahu ke Melayu ramai, Cina ramai, India, Dayak, Kadazan semua ada lawan. Saya kata ini kalau perhimpunannya Melayu saja atau Cina saja tak cukup. Dia tidak menggampangkan perubahan baru, semangat perpaduan kita. Dan semuanya dengan satu cita-cita. Apa dia? Academic freedom. Apa dia? Justice. Apa dia? Peace. Apa dia? Unity. United Malaysian Force. Ini yang menarik perhatian saya. Saya kita bayar surat pertama. Kalau ikut law lepas, ikut UMNO masuk. Saya 67. Dah teruk dah. Kena berajang, kena mati dah. 2 tahun campur 6 tahun dah 8 tahun dah dalam penjara. Sudah. Kalau nak masuk kamar orang lain yang belum masuk lagi. Tak payah aku ni. Tetapi saya tak tanya itu. Sudah. Tak suruh saya diam. Tak boleh. Apa guna? Dah jadi menteri, dah jadi pemangku Perdana Menteri, dah jadi ketua Mangkang, dah susah payah. Orang sokong. Kemudian duduk diam. Kalau besok atau hari ini saya menjabat, sebenarnya saya menyesal berjuang di dalam Pakatan Rakyat. Saya tak setuju dengan Menteri Besar Azmin ini dan DAP pas semua kacau. Saya rasa fikir UMNO je lah. Dan fikir Perdana Menteri terbaik nanti. Dan fikir First Lady yang saya dia tarik isu dan
saya dapat pilihan. Pilihan saya apa? Istilah Islamnya istiqamah. I will remain consistent, committed to the struggle. You nak ugut, nak beli, sorry. Nak ugut, sorry. Nak masuk penjara, saya tak mau. Tapi kalau terpaksa, I will go fighting against the corrupt. Terima kasih saudara, doa. Kita kena doa, get faith, dan kita kena respect. It's a small sacrifice I have to make. Why? Sebab saya cakap soal freedom, saya cakap soal justice. Di parlimen, jadi marah saya semua. Saya kata berapa banyak bilion bayar tukai. Apa menteri jawab? Tak boleh beritahu. Rahsia. Saya beritahu sudah, yang membentangkan rang undang-undang lembaga hasil dalam negeri itu Anwar Ibrahim. Saya tahu lah undang-undang dia, tapi dia jawab tak boleh begitu. Kemudian kita bincang belanjawan, dia minta pajak. Saya kata janganlah dera orang kampung, orang pendapatan rendah. Dia tak ada problem pun. Minyak naik 40 sen. Ada orang pakai rakyat kata 20 sen. 20 sen baru ni, setahun 40 sen. Apa bukti jawab? Allah, kenaikan sikit, tidak menyusahkan. Ada tak orang miskin menjawab kita orang musawarah kita? Ya, 40 sen saja. Bangga ni. Saya 8 tahun bertipu orang. 8 naik, tak naik. Ada sekali saya nak naik 3 sen. Saya nak naik, umumkan saya naik 3 sen. Allah, 3 sen saja. Sekali saya tengok naik 3 sen, dia tarik naik 20 sen. Bas naik 20 sen. Saya kata, jadi orang marah. Saya tarik balik. Sebab pemimpin ni kalau jadi menteri, dia mesti tahu denyut hati derita rakyat. Kalau tidak, macam sekarang 40 sen. Kecil lah. GST, no minimum, no 4%, 6%, nothing, nothing. Ini problem kita. Jadi kita minta ganti CGT, Capital Gains Tax. Ananda Krishna, real estate, company dia 1 billion, dia untung 1 billion jadi 2 billion. Kita kata don't tax, additional tax on the first 1 billion, tax on the capital gain the other billion. Itu saja. Saya Mokhtar, real estate, dia misalnya dekat 800 juta, sekarang jadi 1.2 billion. Tax on the 400 million, not the first 800 million. Apa bukti jawab? Tak boleh, kalau kita tak boleh menyusahkan mereka. Untuk kita besar, kita tak mau susahkan. Yang rakyat bawah, okey. Sudah, jangan izinkan perempuan ini. Fight for your right. Terutama anak-anak muda, you must take a position. Saya tak suruh berlawan, balik, tak ada. Stick your position. Jangan izinkan kau ini penyelewengan yang berterus. Semua macam itu. Sebab itu kita dapat perubahan. Sebab itu kita kata perubahan termasuk keadaan kita. Keadaan kita pun, if it is not transparent, you have a water deal. Berapa banyak? 9 billion. Have you seen the agreement? No. Why? Secret. Bapak kamu nak bayar tak? Itu we have to pay the water bills. Dan agreement itu kata kena bayar lebih. Jadi saya bagi pandangan kepada Menteri Besar, saya kata kena ambil tahu, kena kaji balik. Kalau agreement sudah kekal betul tak boleh rumah, ya tak boleh terus tadi, it's not fair. We have to fight. Sebab yang atas untung ratus-ratus juta. Ya, dan nak bayar kita. Sudah satu contoh 9 bilion jadi secret. Apa ini nak layan borong? Yang minta kita baca agreement. Ini sebabnya mengapa kita bawa rumah. Dan termasuk apa yang bisa sebut soal-soal teknis, sampah, harga. Ini yang menentukan. Ini kalau macam rumah Fansal 10 tahun tak dibersihkan, tak ada cat, tapi duit lebih. Saya kata, ini saya datang 3 bulan lagi saya datang sini. Ni Nazmi pergi betul-betul. Mesti semua tempat kena cat bagi bersih. Tunggu kita.
Baik, ya. Dan lagi nama bagi dia dengar bagi lepas ke saya dulu. Dan sekali saya tak terima kasih kena ingat ini lepas dan kita bagi sokongan kepada orang yang bawa perubahan. Very confident in the younger team, younger exco, very young speaker. Jadi kita boleh bawa perubahan. Sekali lagi saya ucap terima kasih juga. Kalau ini kebetulan my last speech for years to come. Lawan. Tapi kalau saya 29 saya masuk, ini sidang Tuan, exercise your right. Jangan kalah. Perkuatkan keadilan, perkuatkan DAP, perkuatkan kerjasama dalam Pakatan Rakyat sangat penting. Dan kedua, pastikan setiap orang dapat maklumat tentang perubahan. Saudara, ini adalah saya bisa berkata. Dia boleh paksa saya, tenang saya masuk. Tapi saya hanya boleh raih terus saudara. Saya nak semua kau mesti patuh protect communities. Saya doa mudah kerana saya nak beritahu not easy for me Azizah the children my friends, not easy. Tetapi saya syukur sebab hati saya, fikiran saya, I can accept. I find not easy, tetapi saya mentally prepared. I'm mentally prepared kerana bagi tahu jangan cuba nak ukur saya. Kerana saya akan tahu.